I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the answer. Ini original HHM. Ini yang aftermarket. So okay. Masalah goyang-goyang lah tak ada. Cuma masalah masuk, masuk apa, masalah masuk BVA ni kita tak tahu lagi, kena try. Lock okay, tak ada masalah. Assalamualaikum. Hari ni saya nak share tentang saya punya setup untuk head Y16. Okay, kalau kita pakai Y16 dekat NVX, kita punya pipes yang kita tukar adalah, tapi ni head 22-25. Okay, so saya pakai 22-25 punya rocker arm yang dia datang. Lepas tu saya pakai spring yang R15. Okay, dan dia punya pemegang ni adalah R15 juga. Dan juga dia punya spring washer. Dalam ni ada spring washer kat sini. Okay, so kalau kita engagekan BVA, dia akan ni lah. Dan ini dia tak ada goyang. Okay, tak ada goyang. Dan dia free. Okay, dia free dan dia cantik lah dia punya pergi. Dia punya, InsyaAllah lah, okay. Okay. So untuk yang ini pun sama, kita pakai je, tak ada masalah. Ni part yang kita tak pakai. Ni tak pakai. Lepas tu ni tak pakai. Ni yang original NVX. Okay, simpan. Okay guys, itu sahaja untuk head Y16. Okay, so ni spek yang baru. Baru nak cuba. Okay, tak tahu lah, nampak tak nampak. Engine memang smooth, tapi tak ada ni lagi lah, tak ada personal ring lah. Okay, nanti kena porting sikit. Saya just nak share tentang ini. Ni setup yang paling kemas lah. Kemas ni maksudnya dia tak goyang. Kalau tidak dia goyang. Okay, start pun tukar start yang panjang sikit. Kita cuba potong nanti custom. Cubalah ya R15 punya. Dia ada spring washer. Ini spring washer,
pemegang dan juga spring yang macam ni. Alright, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Abang Jafar, ni saya nak share satu benda ni. Yang belah kiri ni standard punya, yang ni untuk yang HHM punya. So sebenarnya yang part ni, ni kita boleh pakai original. Kita, saya nak cuba pakai original yang ini. Saya punya setup ni sekarang ni dah okay sebenarnya. Saya belum cuba lagi lah yang set yang baru beli tu kan. Nampak macam better lah, dia tak ada goyang lah, memang solid lah ni. Cuma pada saya, dekat sini, nampak dia masih lagi tak cantik. Tak cantik tu bang, macam ni bang. Kalau bang tengok, nampak? Kalau original, dia macam ni. Dia kilat. Dekat sini, dia tak kilat. Dekat sini, dia tak rata. Saya tak asah ni. Tapi ini lagi nampak cantik sikit. Kukur kotor. Ini pakai sistem saya lah, yang spring R15, yang lipat R15. Cuba bang. Share-share. 1, 2, 3, start. Boleh start. Lawa motor ni. Okay. Oh, baru masuk fully clutch dia. Cuma bang, dia tak ada lekendor. Ni kita masuk clutch. Motor cantik. Ya, terima kasih support bang. Right. Ni abang Pizzo. So ni lah intake kat bawah. Okay. Ni dia punya lukisan. Dia punya lubang air. Nanti kita compare. Okay, buang air sudah. Kita tengok. Lepas ni kita skim. Terima kasih banyak bang. Baik bang. Ini pakar. Malu. Malu eh.